tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Halo, selamat sejahtera kepada semua pelajar sekalian. Selamat datang ke kelas Tuition Live Panitia Biology Academy YouTuber, usaha sama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Apa khabar adik-adik semua? Harap semua berada dalam keadaan baik dan sihat dan malam ini bersedia untuk mengikuti kelas tuition kita pada malam ini. Saya perkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Chong, Cikgu Chong, selaku Ketua Panitia Biology dan juga moderator pada malam ini. Malam ini kita akan bersiaran secara langsung dari channel Cikgu Zaino, ya, tak lain dan tak bukan veteran Cikgu Zaino yang sudah lama tidak bersiaran. Ya. Apa khabar Cikgu Zaino? Alhamdulillah, sihat walafiat. Rindu dengan rindu semua anak-anak di luar sana. Lama tak bersiaran. Okey, Cikgu Zaino dari SMK Tunku Abdul Rahman Putra Kulai Johor, dari JDT. Okey, Johor Darul Takzim. Okey, tajuk kelas Cikgu Zaino pada malam ini ialah protein dan lipid. Okey, tajuk tingkat 4. Okey, kelas ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam. Okey, selain itu di konti kita ada juga beberapa guru lain. Okey. Pertama sekali, Cikgu Sal Asia dari Batu Pahat. Apa khabar Cikgu Sal? Khabar baik. Hai semua. Okey, Cikgu Sal ada ramai murid. Selalu setiap minggu ada banyak ramai murid yang datang ke kelas tuition live ya, Cikgu. Bagus, syabas. Okey, lepas tu kita ada juga Cikgu Chan. Ya, dari Pahang ya. Bera Pahang. Apa khabar Cikgu Chan? Hai. Ya, semua adik-adik. Okay. Cikgu Chan dah last week minggu lepas bersiaran bersama kami. Okey, lagi seorang lagi ialah Cikgu Ilani. Cikgu Ilani dari Ceras Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu Ilani? Khabar baik. Ya, Cikgu Ilani juga baru bersiaran last week minggu lepas bertugas bersama kami. Okey. So sebelum kita teruskan kelas kita, ingin Cikgu ingatkan semua pelajar dan penonton, yang ingin menghantar komen untuk menggunakan bahasa yang sopan dan juga gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Saya percaya semua yang hadir kelas pada malam ini merupakan pelajar-pelajar cemerlang yang ingin menimba ilmu. Dan mari kita tunjukkan disiplin yang terbaik. Okay, link sijil penyertaan akan diberikan di penghujung kelas ini. Dan kod claim kredit kelas, ya, jangan lupa akan disebut pada masa-masa tertentu dalam kelas ini. Okay? Jadi jangan ke mana-mana, dan ikuti kelas sehingga ke penghujung nanti. Okay? Saya harap murid-murid semua akan fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Zainul. Semoga kelas kita pada malam ini dapat berjalan dengan lancar dan dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas ini kepada Cikgu Zaino. Dipersilakan Cikgu Zaino. Okey, terima kasih ke Puan Chong yang manis sokmo. Okay, jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar cemerlang. Pelajar yang mengikuti kelas tuition ni, insyaAllah pelajar cemerlang. Kerana apa? Kerana pelajar cemerlang je yang akan cari kelas percuma. So, tanya pelajar kerana meluangkan masa 1 jam bersama kami Akademi Kecemerlangan Biologi anda. Dah makan belum? Harap semuanya dah makan malam ya. Okey, cikgu hari ni tak sempat masak. Teruk betul lah cikgu. Cikgu makan burger. Nampak tak? Okey, cikgu ada burger kat sini. Okey, sedap tau burger ni. Okey, pelajar. Okey, cikgu makan burger.
agak-agaknya okay, dalam burger ni okay, ada apa ya? Okay, apakah okay, nutrisi yang ada kandungan okay, nutrisi yang ada dalam burger ni? Ha, siapa boleh beritahu kat cikgu ya? Nah, okay, murid-murid okay. semua tolong jawab dalam komen. Tolong okay, toskan apakah tahu, hasil. Okay, okay, apa, okay, okay, apa okay. yang ada okay, dalam burger ni? Okay. Okay, sebelum tu Cikgu Zainul, saya mempersilakan Cikgu Sal untuk memberikan kod kelas malam ni. Digit yang pertama, okay? Persilakan Cikgu Sal berikan kod yang pertama untuk malam ni. Okay, anak-anak hebat. Kod pertama malam ini adalah 8. Okey, terima kasih cikgu. Okey. Okey, sudah ada cikgu Zainal sudah ada. Ada jawapan. Ya, karbohidrat. Ada yang jawab protein, ada yang jawab karbohidrat, ada yang jawab lemak. Okey, baguslah. Okey, pandai pelajar yang bersama cikgu ya. Okey, minggu lepas kita dah belajar karbohidrat bersama dengan cikgu Sal. Okey, so samalah dalam burger ni ada karbohidrat. Okey. Selain daripada karbohidrat, seperti mana yang telah anda jawab dekat ruang chat? Okey. Ada protein kan juga ada lemak ya? Okey, so bertepatanlah dengan apa yang cikgu nak bincangkan malam ini. Okey, iaitu tajuk seterusnya, okey. Komposisi kimia kita yang seterusnya ialah protein dan lipid. Tapi ingat, jangan makan burger banyak-banyak. Okay, tidak bagus untuk kesihatan anda. Eh? Okay. So, okay. Cikgu Alani boleh okay, naikkan saya punya apa tu, screen. Screen pula dah. Slide eh. Okay. So, okay. Tajuk cikgu okay, pada kali ini ialah komposisi kimia di dalam sel. Dan kita akan sentuh protein dan lipid pelajar. Sekejap ya. Cikgu buat slideshow. Okey. Boleh-boleh nampak, nampak, nampak jelas. Okey, nampak dengan jelas. Kita tunggu paparan di YouTube lambat ya. Okey. So, jadi pertama sekali pelajar, okay, kita tengok okay, protein. Okay, protein okay, seperti juga karbohidrat. Okay, merupakan salah satu daripada sebatian organik. Okay, awak akan belajarkan sebatian organik. Okey, yang terdapat dalam sel, okay, antaranya ialah pertama karbohidrat, kemudian protein, lipid, asid nukleik, ya. Yeah? Okey, so hari ini kita akan lihat protein. Okey. So pelajar, okey, apakah unsur utama yang membentuk protein? Tahukah anda? Ha, okay, apa unsur utama yang membentuk protein agaknya? Apa murid-murid semua? Apakah unsur okay, yang paling utama anda, untuk membentuk apa protein? Unsur? Ha, dia faham tu asalan ke tak ni? Murid-murid, ya cuba jawab murid-murid. Cuba jawab. Okey, ada jawapan dari Lee Chong Ming, CHON. Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. Pandai okay, lah. Okey, so pandai. Okey, tanya. Okey, so okay, unsur utama okay, bagi protein jangan lupa okay, bermula dengan C iaitu carbon. Okey, seterusnya hydrogen. Okey, H. Kemudian kita ada oksigen dan kita juga ada nitrogen. So pelajar ingat ya, okay, ini adalah okay, unsur utama yang ada dalam protein. Okey, kalau yang lepas kita belajar karbohidrat, okey, unsur utama karbohidrat apa dia? Ingat lagi tak? Okey, apa unsur utama karbohidrat belajar? Jangan pula okey, yang minggu lepas dah belajar lupa. Apa unsur utama karbohidrat? Yeah. Waalaikumsalam Muhammad Zulkarnain. Tolong tak dalam chat. Okey, apa dia unsur utama karbohidrat? Ya, bagus. Dah ada pelajar. Pelajar yang sama juga, Chong Ming Lee. Tanya, okey. Carbon, hydrogen, oksigen. Okey, tetapi perlu ingat pelajar, okey, kebanyakan protein okay, mengandungi juga dua unsur lain. Okey, iaitu pertama ialah sulfur, yang kedua ialah phosphorus. So, ingat ya. Ada, ini adalah unsur utama yang terdapat dalam protein. Okey. Satu lagi pelajar. Okey, apakah monomer bagi protein? Ya, apa monomer bagi protein ya? Okey, jom kita cuba. Okey, apa monomer bagi untuk protein? Betul. Okay, monomer apa unit asas? Unit asas bagi protein ataupun kita namakannya sebagai monomer. Unit asas ya.
yang akan membina roti. Bagus. Okey. Ramai dah belajar ni. Baguslah. Okey, pelajar-pelajar kita aktif. Okey, dah nampaknya mereka ni memang minat dengan biologi. Okey, so pelajar, okay, ingat, okay, monomer bagi protein ialah asid amino. Okey, monomer bagi protein ialah asid amino dan anda juga perlu tahu, okey, bahawa kita dapat lebih daripada 20 jenis asid amino. Okey, urutan asid amino bagi setiap protein berbeza-beza. Okey, so protein untuk daging, okey, urutan asid amino tidak sama, okey, dengan protein, okey, untuk untuk apa? Okey, untuk ayam ke, untuk ikan ke, ya? Okey, sebab apa? Okey, sebab apa? Protein ni adalah protein yang berbeza, ya? Yeah? Okey, so next kita lihat. Okey, seperti mana anda telah belajar, okey, dalam tajuk karbohidrat. Okey, sama juga dengan tajuk protein. Okey, dua benda yang awak yang anda perlu tahu, iaitu pembentukan dan juga penguraian. So, pertama, okey, cikgu akan terangkan pembentukan dipeptida dan polipeptida. Yang kedua ialah penguraian, okay, dipeptida dan polipeptida. Oh, apa benda ni, eh? Okay, apa dia dipeptida? Apa dia polipeptida? Okay, so kita lihat satu persatu. Okay, mula-mula pelajar kita lihat dulu pembentukan dipeptida. Okay, tadi kita dah belajar, okay, monomer, okay, untuk protein ialah asid amino. Jangan lupa tu. Monomer untuk protein asid amino. Monomer untuk karbohidrat? Ha, apa pula? Okey, monomer untuk karbohidrat apa pula pelajar ingat lagi tak? Okey, protein semua dah pandai dah. Tolong tak di ruangan chat. Okey, apa monomer untuk karbohidrat? Habislah kena tanya soalan yang lepas-lepas pula. Murid-murid cuba type di comment chat dia. Comment. Okey, kita dah ada dah jawapan. Okey, ya, glukosa. Baguslah pelajar. Okey, glukosa. Tahniah. Okey, so monomer ramai untuk karbohidrat. Ingat, glukosa. Okey, glukos. Okey, good. Okey, yang ini bukan apa. Okey, Cikgu Chong. Ada pelajar tu sampai tingkatan 5. Monomer ni masih lagi. Tak faham apa dia monomer. Okey. Okay. Macam biasa main Lego tak? Lego tu kan. Satu yang blok kecil tu ialah satu unit lah. Lepas tu terpasang banyak-banyak, jadi satu kompleks, molekul yang kompleks. So monomer tu ialah unit yang paling asas. Unit asas. Jadi sekarang cikgu tunjukkan bagaimana. Katakan ini adalah satu asid amino. Satu molekul ataupun satu asid amino ni boleh bergabung dengan satu lagi asid amino yang lain. Nampak tak? So, gabungan kedua-dua asid amino ni akan membentuk satu molekul baru yang kita namakannya sebagai dipeptida. Dipeptida. Maknanya satu asid amino boleh diikat dengan asid amino yang lain untuk membentuk dipeptida. Kena ingat tu di maksudnya dua. Jangan pula awak pergi tulis kat sini di asid amino. Tak boleh. Tak ada istilah untuk di asid amino. So ini sudah menjadi dipeptida. Dan ingat pelajar, dipeptida ini ada satu ikatan yang mengikat antara kedua-dua asid amino ini. Ikatan apa? Ingat lagi tak ikatan apa yang mengikat antara dua asid amino ini? Pelajar. Cepat type. Apakah nama ikatan? Apa nama ikatan yang di antara molekul, dua amino? Molekul asid amino tu. Amino asid. Okey. Ada jawapan. Peptida. Pandai betul lah. Chong Ming Lee ni memang pandai betul. T pun pandai juga. Tahniah. So ikatan peptida. So ikatan ini kita namakan dia sebagai ikatan peptida. Ini antara soalan famous dalam SPM. So ingat ikatan yang mengikat antara dua molekul asid amino ini membentuk dipeptida ini kita namakannya sebagai ikatan peptida. Dan minggu lepas pun kita dah belajar. Kalau ini adalah pembentukan maka berlaku proses apa kat sini? Ya, penyingkiran molekul air. Penyingkiran molekul air. Pelajar, kalau ini adalah penyingkiran molekul air, siapa boleh beri kepada cikgu
Okey, jadi proses, okey, proses ini kita namakan apa? Ataupun pembentukan dipeptida ini melibatkan proses apa? Siapa pandai? Cepat. Cepat type di situ apa nama proses ini? Membentuk, apa nama proses ini? Membentuk dipeptida. Ada yang jawab hidrolisis, ada yang jawab kondensasi. Mana satu ni? Hidrolisis or kondensasi? Ada jawab hidrolisis, ada jawab kondensasi. Tahniah kerana mencuba. Tak apa, salah tak apa pelajar, jangan takut. Yang penting anda mesti berani. Okey, yang tepatnya apa? Proses ini ialah kondensasi. Okey, tengok ini adalah pembentukan. Dan berlaku penyingkiran air. Seingat pelajar, penyingkiran air. So, proses ini ialah kondensasi. Tahniah. Yang jawab tak betul pun tak apa, tahniah. Tahniah kerana berani mencuba. Next. Kita lihat seterusnya. Dipeptida juga boleh diuraikan balik kepada asid amino. Maknanya ikatan peptida ini boleh diputuskan balik. Untuk membentuk asid amino. Proses ini barulah proses hidrolisis. Pelajar jangan terbalik ya. Hidro maksudnya air, lisis maksudnya pecah. Ataupun putus. Jadi sekarang untuk daripada dipeptida ini diuraikan kepada asid amino, bermakna keikatan peptida ini diputuskan. Dengan kehadiran apa ni? Kehadiran air. Senang kan? Senang. Kalau tak ingat juga, selalulah lukis ya. Belajar dengan melukis tu lebih mudah ingat, bagi saya lah. Selalu baca, selalu tengok, akan ingat. Akan ingat. Kena selalu baca. Boleh belajar yang ini, boleh ingat ya. Scan yang ini. Jangan lupa, jangan tertukar. Tahun lepas tak keluar soalan ni. Mana tahu tahun awak keluar. Next kita tengok seterusnya. So sekarang. Dipeptida ini pula boleh dikondensasikan. Kondensasi maksudnya apa? Dia akan bergabung untuk membentuk apa? Contohnya daripada satu dipeptida. Nampak tak? Ini satu dipeptida. Boleh lagi bergabung ataupun terangkai dengan asid amino lain. Terangkai lagi banyak-banyak asid amino. Nampak lalas jadi panjang satu rantai asid amino yang panjang. Yang ini kita dah boleh namakan apa? Boleh tak kita namakan dipeptida pelajar? Dah ada jawapan dah? Dah ada jawapan. Dah ada separuh tu. Saya nampak Hilpong dah tulis separuh. Poli apa? Politeknik? Kita tengok sekarang jadi kita tengok ada banyak dan pelbagai jenis asid amino tadi kita rangkai untuk membentuk satu rantai yang panjang asid amino. Yang ini kita namakan betul Si Yi Cheng. Yang kita namakan sebagai polipeptida. Bagus. Poli maksudnya banyak. Polipeptida. Betul. Khairul Irfan membentuk polimer polipeptida. Tepat. Polipeptida. Jadi proses kat sini ialah kondensasi sebab ini adalah pembentukan. Kena ingat pembentukan. Daripada yang lebih simple kepada yang lebih kompleks. Saya nak buat teka-teki kat sini. Kita dah tahu kalau kondensasi mesti menyingkirkan air, betul tak? Kalau kondensasi mesti menyingkirkan air. Pelajar, kalau singkirkan air kat sini, berapa molekul air agaknya yang akan disingkirkan? Siapa boleh jawab berapa molekul air yang perlu disingkirkan dalam proses kondensasi ni bagi pembentukan polipeptida yang cikgu tunjuk kat depan ni? Baik-baik. Semua cuma lihat baik-baik ya. Ada berapa molekul, ada berapa ikatan. Itu ialah clue dia. Siapa terer. Ada jawab tiga, ada jawab satu. Bagus-bagus. Cuba lagi.
Okey, cuba lagi. Okey, ada jawab enam. Ada jawab enam. Okey. Okey, lagi-lagi ada lagi jawapan lain tak? Okey. Satu, enam, okay, tiga. Banyak. Ada yang enam, jawab Nurin jawab enam. Okay, Nurin jawab enam. YX Tan jawab enam. Yupong jawab banyak. Banyak. Yeah. Okay. Tarik jawab enam. Okay. Afrina jawab enam. Okey. Bagus. Nampaknya Cikgu Chong. Khairul jawab lapan. Ramai yang pandai ni. Baguslah. Yeah. Okey. So kita tengok kepada berapa ikatan. So sekarang kita tengok ikatan ada berapa. So ada berapa ikatan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam ikatan. Okay, so bila enam ikatan perlu singkirkan berapa molekul air? Enam lah. Nampak tak? Ingat tu kalau keluar dalam soalan macam ni. Okay, tengok ikatan ada berapa. Jadi kalau ada enam ikatan bermakna ada enam molekul air yang perlu disingkirkan. Tahniah kepada betul. Yang jawab betul. Yang tak tepat tu tak apa, cuba lagi, cuba lagi. Okay? Bagus. Sekurang-kurangnya nanti awak akan lebih ingat. Okay, next. Daripada polipeptida pelajar. Okay, rantaian asid amino yang panjang ni. Okay, boleh pula dihidrolisis semula. Okay? Kepada Cikgu ada soalan. Cikgu Zainal. Khairul bertanya ikatan itu masih ikatan peptida ke cikgu? Ya. Ikatan. Okay. Okay. Masih ikatan peptida ya Khairul. Okay. Okay. So kita tengok kat sini pelajar. Nampak tak? Okay, daripada polipeptida, okay, boleh dihidrolisis. Maknanya boleh diputuskan ikatan ni untuk membentuk dipeptida. Okay, dipeptida boleh dihidrolisis untuk membentuk asid amino semula. Okay, boleh faham? Okay, bagus. Dah dapat dah satu malam ni. Rugi siapa tak hadir. Okay. So, cikgu ringkaskan di sini. Asid amino, okay, bila terangkai bersama asid amino, okay, melalui proses kondensasi, okay, untuk membentuk dipeptida dan air. So, inilah cara kita nak tulis persamaan. Okay, dipeptida pula boleh juga dihidrolisis untuk membentuk asid amino semula. Okay, boleh belajar Okay, faham. Bagus Khairul Irfan. Okay, mudah-mudahan semua pelajar yang ada dengan cikgu ni dapat A+. So, jangan tinggalkan kelas tuition setiap Isnin malam. Okay, so protein. Rasa-rasanya apa fungsi protein? Kenapa protein tu penting dalam makanan kita? Okay, kenapa protein tu diperlukan oleh badan kita? Ya, pelajar. Okey, sebab itu cikgu tadi tunjuk burger. Siapa telio, sorry lah. Cikgu pun belum makan tau sebenarnya. Tunjuk je. Okey. So, fungsi protein. Ya, okey. Baiki tisu yang rosak. Ya, bagus. Okey, line saya putus ke? Tak. Okey. Tak ada. Oh, line saya tak apa. Ya ke? Okay. Masih on, cikgu? Masih dengar? Sebab saya tengok saya punya handset ni macam ada gangguan. Okey. So, yang pertama. Ya, betul pelajar. Okey, yang pertama, okay, untuk membina sel baharu. Untuk membaiki sel rosak. Oh, pandailah pelajar-pelajar saya okay, yang jawab ni. Tahniah. Okey, sintesis enzim, okay, hormon, antibody, okay, dan hemoglobin. Okey, yang keempat, membentuk bahan binaan. Contohnya keratin, kolagen, okay, myosin. Okey, keratin ni tahu tak pelajar? Okey, tahu kan? Tahu tak apa tu? Tahu tak keratin tak apa? Keratin tu protein lah. Okay, yang penting untuk kita biasanya untuk pembinaan rambut. Okay, untuk pembentukan kuku, okay, pembentukan kulit, okay, perlukan keratin. Kalau kurang keratin apa jadi? Nanti rambut pun mudah putus. Sebab itu tengok iklan shampoo tu kan? Ada sebut kan? Kenapa rambut putus? Okay, mungkin kurang keratin. Okay, satu lagi kepala botak contohnya lah ya. Okay, so Ada soalan cikgu. Khairul tanya myosin tu kat tulang ke? Myosin dekat otot kan? Otot, okay. Dekat otot. Okay, di otot kita sebab myosin ni penting untuk membantu pengecutan otot Okay, Puan Chong kalau ada tambahan Puan Chong tambah kalau saya salah pun betulkan saya tak Puan Chong. Nanti saya shock sendiri, jangan tak apa-apa Okay. Teruskan. Okay, so okay, saya okay.
Collagen ni rasanya semua tahu. Pelajar perempuan lagilah tahu kan. Selalu tengok iklan apa tu. Okay, iklan alat apa tu, bahan penjagaan kulit. Selalu disebut collagen eh. So collagen ni penting. Okay. Untuk kulit lah. Okay, untuk kulit kita ya. Okay, so kita pergi seterusnya. Kalau tak ada apa-apa, cikgu teruskan je ya. Sebab kita ada dua tajuk ni. Okay, protein dan lipid. Cikgu takut lambat lagi. Oh, okay, cepat teruskan. Juga. Dah sampai lipid dah. Okay. Ataupun cikgu nak bagi kod yang kedua. Boleh. Cikgu Salasia boleh minta kod. Boleh bagi kod kelas yang kedua tu? Okay, anak-anak. Ready eh? Kod kedua. Enam. Enam. Okay. Okay, baik cikgu. Terima kasih cikgu Sal. Okay, cikgu Zainal boleh teruskan. Okay, jom kita tengok lipid. Yang kedua lipid sebab protein tu pendek je. Okay, okay, so tengok seterusnya lipid. Lipid ni panjang sikit lah. Okay, so sama juga. Okay, lipid adalah sebatian organik. Okay, sebatian organik. Okay, so okay, lipid sama dengan karbohidrat. Betul tak? Unsurnya sama dengan karbohidrat. So, okay, lipid terdiri daripada karbon. Okay, terdiri daripada unsur hidrogen. Terdiri daripada unsur oksigen. Jadi, apa beza lipid dengan karbohidrat kan? Kan sama je. Agaknya pelajar apa beza lipid dengan karbohidrat ni? Okay. Yelah, apa bezanya murid semua? Karbohidrat pun beza, CHO, ya, lipid pun CHO, beza dari segi apa ya? Huruf besar ya cikgu, huruf besar lah, okey. rasa-rasanya bezanya apa ya? Okey, so kita dah belajar juga okay, karbohidrat itu kita belajar, okey, apa fungsi karbohidrat? Membekalkan tenaga kan? Membekalkan tenaga, contoh lain, okey, nisbah atom hidrogen dengan oksigen, oh pandailah. Okay. Okay. So lagi apa? Ramai. Okay. Pandai. Okay. Okay. Tak apa. Nanti kita tengok eh. Okay. So kalau kita lihat. Okay. Lipid ni. Okay. Membekalkan lebih banyak tenaga. Okay. Berbanding karbohidrat. Ya. Yeah. Okay. So. Keluar sincan pula. Okay. So. Okay. Lipid. Okay. Merupakan sebatian hidrofobik pelajar. Okay. Sebatian hidrofobik. Okay. Bermakna okay, lipid tidak boleh larut air. Okay. So, okay. Jadi penerangannya ialah okay, tidak larut dalam air. Tetapi larut dalam larutan organik lain. Okay, contoh larutan organik lain. Contohnya alkohol. Okay, ether seperti mana yang awak belajar dalam kimia tu. Okay, dan juga chloroform. So, ingat eh. So, lipid adalah sebatian hidrofobik. Okay. So, lipid sama dengan lemak. Ya, betul. Okay, so kita tengok jenis-jenis lipid. Okay, walau bagaimanapun ada beberapa jenis lipid yang anda perlu tahu. Okay, kita tengok yang pertama. Kita ada lemak. Okay, lemak. Okay, hari-hari awak makan lemak. Betul tak? Ada siapa kat sini tak makan lemak tak? Okay, hari-hari okay, makan makanan bergoreng. Betul tak? Ke ada siapa kat sini dia diet eh hari-hari semua masak rebus je. Ha. Ikan singgang, okay, masak sayur apa tu sayur air rebus-rebus je. Bagus betul eh. Okay, tapi kita sebenarnya tak boleh lari. Okay, daripada kehidupan kita seharian, okay, mengambil lemak. Okay, walau bagaimanapun lemak diperlukan dalam badan kita. Tapi ingatlah, ambil dalam kuantiti yang mencukupi. Ha, clue ni bila jawab soalan, okay, kuantiti yang mencukupi. Next. Seterusnya, okay, kita lihat lemak. Lemak, okay, yang pertama tadi lemak. Okay, apa dia lemak? Okay, lemak dan minyak, okay, adalah triglycerida. Okay, lemak dan minyak adalah triglycerida. Ini kena ingat ni. Kalau cikgu, kalau awak jumpa okay, perkataan triglycerida, so ini adalah lemak, okay, dan minyak. Okay, lemak dan minyak. Okay, so kita lihat okay, pembentukan. Okay, okay, pembentukan triglycerida. Okay, sebab lemak tadi triglycerida. Okay, so kita tengok sekarang ni. Okay, yang ini, okay, empat segi yang cikgu tunjukkan ini, cikgu wakilkan ini sebagai glycerol. Faham tak? Okay, glycerol eh. Okay, so okay, glycerol. Okay, apa berlaku kepada glycerol ini?
Okay, Glycerol akan bergabung dengan satu. Okay, satu yang pertama ni, ini kita namakan sebagai asid lemak. Okay, nampak tak? Okay, so ini adalah asid lemak. Yang warna kuning ni, bulat ni, ada ekor ni. Okay, so ini adalah asid lemak. Satu, dua, okay, tiga. Okay, nampak tak? So bermakna satu molekul glycerol, okay, bergabung dengan tiga, okay, molekul asid lemak. So, okay, mesti ada proses di sini. Okay, ini adalah proses pembentukan, pelajar. So, rasa-rasanya ini proses apa? Okay, ini proses apa, pelajar? Tapi proses apa, murid-murid? Cuba type di komen. Agak-agaknya proses apa? Nak, membentuk lemak tu. Okay, apa proses untuk membentuk lemak? Ya, pandai. Pernah belajar? Namanya pernah kita tengok, ya. Okay, tahniah, tahniah, ramai dah pandai. Betul tak kondensasi, Cikgu Zainal? Kondensasi, ya, betul. Dah pandai dah. Okay, so, okay, untuk membentuk, nampak tak? Okay, kalau tadi, okay, dia duduk asing-asing je, okay. Sekarang ni dah suka dah. Oh, tak boleh duduk jauh-jauh dah. Okay, suka duduk rapat-rapat dah. Okay, so yang ini kita namakannya sebagai trigliserida. Okay. Dan okay, sebab ini kondensasi, pelajar. Okay, so okay, mesti ada molekul air yang disingkirkan. So tiga molekul air akan disingkirkan. Okay, ingat pelajar. Okay, so proses di sini ialah kondensasi. Okay, kemudian okay, trigliserida ini okay, boleh pula diputuskan ikatannya okay, untuk membentuk asid lemak dan glycerol semula okay, melalui proses hidrolisis. So ingat pelajar, so ini adalah glycerol. Okay, so tiga ini adalah molekul asid lemak okay, melalui proses kondensasi okay, untuk membentuk trigliserida, dan tiga molekul air disingkirkan okay, manakala trigliserida boleh pula diuraikan balik okay, untuk membentuk asid lemak dan glycerol melalui proses hidrolisis. Okey, jelas ya? Okay. Ya, yeah, proses macam sama kan? Nama tu sama kan? Yeah. Dia boleh berbalik. Okey, Cikgu Zainal, tadi ada satu soalan. Kalau salah A je tak apa ke, Cikgu? Salah A je tengok. Ada Hazwani. Apa soalan? Rasanya kondensasi dengan hidrolisis kot. Yang dimaksudkan kalau salah okay. Eja. Salah eja ni kalau boleh, saya nak kata boleh, baik saya cakap tak boleh ke? Macam triglycerida tu kalau salah eja boleh ke cikgu? Okay, triglycerida. Tak payahlah ke, saya suka cakap tak boleh. Okay, so pastikan ke ejaan tu mesti tepat. Bukan apa, dah nanti dulu, cikgu tak boleh, nanti dia pun buat boleh-boleh. Dulu masa saya PMR ya, masa saya kami saya ajar PMR jugalah, ada juga dinyatakanlah kalau salah eja, tapi kalau bila kita sebut perkataan tu dia punya bunyi sama tapi dia tak membawa maksud lain. Rasanya pada peringkat PT3 masih boleh diterima lah. Tapi yang SPM saya tak pastilah PT3. Saya tak pasti. Kalau boleh jangan silap eja lah. Kalau boleh pun saya cakap tak boleh je. Sebab kita nak ajar mereka ni supaya benda yang betul. Betul-betul tulis tu ejaan tu ingat. Benda yang betul. Takut nanti yang ambil mudah. Okay, next kita lihat seterusnya. Okay, glycerol adalah sejenis alkohol tiga karbon yang mengandungi tiga kumpulan hidroksil. Okay, so next kita lihat. Lemak kita boleh bahagikan kepada dua jenis lemak. Oh, paparan pelajar belum naik lagi. Yang pertama ialah lemak tepu dan yang kedua ialah lemak tak tepu. Okey, apa bezanya? Okey, so siapa boleh beri kepada cikgu okay, perbezaan antara lemak tepu dan lemak tak tepu? Tolong tak di serangan chat, apa bezanya lemak tepu dengan lemak tak tepu, murid-murid semua? Oh, bagusnya. Dia pelajar dah apa bagi respon biologi senangnya macam sains. Ya, bagus. Okey, biologi senang, kacang je yang penting rajin.
Okay. Kena rajin baca buku, rajin buat soalan, rajin rajin hafal, memang boleh buat. Bagus. Okey. So, pelajar, ya. Yeah. Okey. Dah ada dah bagi apa tu, bagi respon. Jawapan dah ada. Bagi semua, ya. Yeah? Okey. So, cikgu nak tanya kamulah. Okey, antara dua, okey, lemak ni, lemak tepu dengan lemak tak tepu ni, okey, yang mana, okey? Yang mana tak baik untuk kesihatan kita? Yang mana tak baik untuk kesihatan? Baguslah. Banyak ekspon. Tak baik. Ya. Yang mana murid kita sangat aktif ya. Sangat aktif malam ni. Banyak jawapan. Okey, yang mana membahayakan kesihatan atau tidak baik untuk kesihatan? Khairul ada jawapan. Lemak tepu, lemak tepu tak sihat. Tepu ya. Betul lah. Okey, ya. Yeah. Lemak tepu ya. Eh? Bukan lemak tipu. Okey. Yang pertama. Okey, pandai ya pelajar-pelajar yang apa tu respon di ruang chat. Saya rasa kebanyakannya okay, beri respon yang betul tapi cikgu tak sempat nak semak satu-satu. Okey, yang pertama pelajar, okay, lemak tepu tidak mempunyai ikatan ganda dua antara atom. Okey, kalau yang ini, okey, saya nak ingatkan pelajar bila kita tulis perbezaan, kita mesti okey, tuliskan kalau anda buat dalam bentuk jadual, okey, pastikan bandingkan benda yang sama. Kalau sebelah cerita ikatan, sebelah lagi cerita ikatan juga. Ha, jangan pula sebelah cerita ikatan, sebelah lagi cerita lain. Ha, so, anda tidak jawapan anda tidak dikira sebagai perbandingan okay, ataupun perbezaan. Okey, so kalau yang ini tidak mempunyai ikatan ganda dua. Okey, bermakna okay, lemak tak tepu mempunyai ikatan ganda dua antara atom karbon. Okey, ni antara atom karbon ni sebelah ni tak tulis tadi. Okey. Mempunyai ikatan ganda dua antara atom karbon. Okay, boleh belajar ya? Okey, kita tengok kat sini. Contohnya gambarnya macam ni. Nampak tak? So, yang ini tak ada ikatan ganda dua. Semuanya adalah ikatan tunggal. Tapi, okey, yang lemak tak tepu ada ikatan ganda dua. So, nak dapat markah lagi pelajar? Bila kita tulis perbezaan, kita terangkan. Okey, so apa kelebihan ikatan ini? Faham tak? Jangan tinggal macam tu je. So terangkan okay, untuk penerangan ataupun untuk fakta yang ke atas tadi. Okay, so penerangannya apa? Okay, tidak membentuk ikatan kimia okay, dengan atom hidrogen tambahan kerana semua ikatan antara atom karbon tepu. Ha, nampak tak? So okay, yang kedua ini menerangkan poin yang pertama tadi. Okay, so yang sebelah pun mesti cerita benda yang sama. Okay, so yang sebelah ni ikatan ganda dua masih boleh menerima satu atau lebih atom hidrogen tambahan kerana atom karbon tidak tepu. Okay, kerana atom karbon tidak tepu. Yeah. So yang ini boleh tambah lagi okay, atom hidrogen. So yang sebelah ni lemak tepu dah tak boleh tambah dah atom hidrogen. Okay, jelas ya pelajar? Okay, jelas. Okay. So, untuk lemak tepu, okey, didapati dalam bentuk pepecal pada suhu bilik. Okey, tapi lemak tak tepu pada suhu bilik dalam bentuk cecair. Okey, siapa di ruang cek boleh bagi cikgu contoh lemak tepu. Ya. Yeah. Okey, apa contoh lemak tepu pelajar? Cikgu Zainal, nak tengok pada molekul lemak tak tepu, saya rasa cikgu ada terlebih letak dua atom hidrogen kat situ ya. Kalau tak tepuk dah terlebih dua tu. Ha, kita buang kan? Kalau dia sudah ada double bond kat situ, yang bawah tu kena buang. Oh ya, sepatutnya tak ada ni. Salah buang, tu. Buang hidrogen bawah. So pelajar nanti patutnya buang yang ni eh. Okey, yang bawah daripada ikatan ikatan ganda dua tu. Buang ni dua. Buang dua tu. Cikgu dah tersyok sendiri dah ni. Copy paste, copy paste. Lepas tu tak ingat dah buang. Okay, pandai-pandai. Okay, mentega, dapat jawapan dah. Keju. Yeah. Mentega. Terima kasih Cikgu Chong betulkan saya. So, contoh lemak tepu, okay, mentega dan lemak haiwan. Boleh. Keju pun boleh. Keju tu mentega lah ya. Okey, contoh lemak tak tepu. Okey, yang dalam bentuk cecair. So, kita boleh minyak. Contohnya minyak zaitun, okay, minyak ikan, minyak sawit. Yeah. Okey, so, okey, next. Okey. Okey, pandai jawab. Okey, minyak zaitun. Alright.
Okay, so kita tengok apa dia lemak tepung. Nampak tak di sini? Lemak tepung tidak baik ya untuk kesihatan pelajar kerana boleh meningkatkan paras kolesterol dalam darah. Okey, dalam dalam bentuk lipoprotein ketumpatan rendah, okey, LDL. So yang ini boleh meningkatkan risiko serangan jantung. Bahaya, sebab itu kita tengok sekarang salah satu faktor kenapa ramai sangat yang mendapat serangan jantung, sakit jantung disebabkan oleh pengambilan lemak tepung, okey, dalam diet harian kita, ya. Okey, so next kita lihat persamaan pula pelajar. Tadi perbezaan. Okey, kalau soalan bandingkan pelajar, okey. Okey, soalan bandingkan, jangan lupa, okey, dalam jawapan awak mesti ada persamaan sekurang-kurangnya satu, okey. Kemudian seterusnya perbezaan. Kalau boleh tulis dua kepersamaan pun tak apa. Tapi ingat, kalau bermula dengan bandingkan, so jawapan anda mesti ada persamaan dan perbezaan. Okey, penting. Sambil-sambil mesti ada dua-dua ya. Ramai murid dia selalu tulis perbezaan saja, tapi lupa tulis persamaan, bukan? Habis hilanglah. Dia tak dapat markah akan markah hilang ya. Okey, teruskan cikgu. Sama-sama. Kelakarlah cikgu Fani dah kata saya pernah jumpa jawapan minyak angin cat kapak. Mesti pelajar tu suka guna minyak angin cat kapak lah tu cikgu Fani dah ya. Okey, so. Okey, kita lihat persamaan. Okey, kedua-duanya terdiri daripada unsur karbon, hidrogen dan oksigen. Sebab apa kedua-duanya? Ialah lipid, ya. Okey, so seterusnya kedua-duanya mempunyai gliserol dan asid lemak. Kan tahu dah, okey, ini memang trigliserida. So mestilah ada gliserol, ada asid lemak. Kan senang je. Okey, lagi persamaan. Kedua-duanya adalah molekul tidak berkutub. Sebab lipid memang molekul tidak berkutub. So boleh ingat ya? Ingat tiga persamaan ni. Jangan lupa, soalan begini boleh ditanya dalam soalan esei. Okey, tak jawab rugi. Dan ingat ya, untuk tahun anda, esei bahagian B cuma dua soalan, pilih satu. Sebab itu cikgu selalu tekankan kuasai esei. Bahagian C, satu soalan, soalan respon terbuka, wajib jawab. Itu yang kita takut, takut nanti kalau esei teruk, habislah markah pun kan. So pastikan anda menguasai esei. Sebab soalan bandingkan ni Cikgu Chong sangat kerap lah. Betul. So dia akan menguji tahap apa tu, sintesis, tahap pemahaman secara sintesis dia kebat sikit ya. Kita kebat, kena banding kebat. Dan bezakan persamaan dengan perbezaan. So memang, biasakan dirilah, biasakan murid-murid kena biasakan diri prepare soalan jawapan-jawapan macam ini. 10 suku, okey. Mana pula key saya punya? Okey, so tadi kita dah ada trigliserida ataupun lemak dan minyak. So yang kedua. Tadi yang pertama lemak dan minyak. Okey, yang kedua, lilin. Lilin mengandungi satu molekul alkohol. Alkohol ni sepatutnya K. Ni bahasa Inggeris campur-campur pula. Okey, satu molekul alkohol, yang bergabung dengan satu molekul asid lemak. Dan lilin bersifat kalis air. Ketiga, kita ada fosfolipid pelajar. Fosfolipid adalah komponen utama. Kita dah belajar dalam membran plasma. So fosfolipid juga adalah lipid lah. So terdiri daripada satu molekul gliserol yang bergabung dengan dua molekul asid lemak tetapi ada satu fosfat. Itu sebab itu namanya fosfolipid. Okey, next. Yang ketiga, kita ada steroid. Steroid adalah sebatian lipid yang tidak mengandungi lemak. Okey, contoh steroid pelajar ialah kolesterol, testosteron. Saya takut dia orang ni ingat steroid tu yang selalu apa tu ahli sukan ambil tu je. Kita kena ingat dalam badan kita ni ada steroid. Tetapi steroid ini ialah kebanyakan steroidnya adalah kolesterol yang terbina daripada steroid. Testosteron. Tahu tak apa dia testosteron pelajar? Testosteron tu apa pelajar? Apa tu ya testosteron? Murid-murid semua tahu tak?
Dah belajar hormon, ni hormon, hormon, yeah. Bagus. Tahun lepas okay. Form 4 kan, form 4. Okay, form 4 kalau untuk yang form 5. Tapi saya rasa dah belajar kot masa tingkatan 1 tak? Rasanya. Dan sebuah sikit SSM. Okay, testosterone. Betul, okay. Hormon. Kan? Hormon lelaki. Hormon lelaki, ya. Yeah. Hormon seks. Betul. Kemudian kita ada estrogen. Pun hormon juga. Okay, hormon seks bagi perempuan. Dan progesterone, okay, hormon seks untuk perempuan juga. Wow, mati dia kata, wow, banyaknya perempuan punya. Okay, nanti awak belajar dalam tajuk seterusnya. Okay, okay, kenapa okay, perempuan ada banyak pula eh? Alright, kompleks, okay. Kompleks. Kita ni kompleks. Perempuan ni kompleks. Betul lah Puan Chong, okay, sampai dalam buku bio, tingkatan 4 tu, Kalau tajuk pembiakan tu yang lelaki sikit je kan? Yang perempuan tu lagi banyak diterangkan. Okay, istimewanya perempuan ya. Okay, so pelajar. Okay, saya ada satu soalan istimewa untuk anda. Sekejap ya. Kelakarlah cikgu. Okay, ni lagi kelakar ni Man Rose eh. Siapa nama dia? Mas Rose. Okay. Ya, saya tunggu. Okay, anda nampak tak lelaki ni? Wow, okay, nampak tak lelaki macho ni eh? Saya cari ke okay, Google nak cari gambar yang lain semua seksi Cikgu Chong. Yang ini ke okay? Yang ini ya, ke yang apa? Yang lain tu tak berbaju kot. Ini kena cari yang berbaju. Ini tak boleh letak yang tak sesuai letak yang tak berbaju. Saya takut pelajar-pelajar kita ni terjojol biji mata. Dapatlah satu jumpa abang ni, Abang Sado ni kan. Okey. Ada tengok eh Abang Sado ni eh. Okey, tadi kan cikgu ada beritahu anda. Okey, bahawa okay, salah satu daripada apa tu lipid tu adalah steroid kan? Steroid. Tahu tak anda? Okey, tahu tak bahawa steroid ada juga steroid sintetik. Maknanya steroid buatan. Steroid buatan. Dan okay, pernah dengar tak ahli sukan kan guna steroid? Okay. Tak semualah. Okay, ada ahli sukan yang menyuntik steroid. Okay. So, okay. Steroid ni boleh membantu membina otot sebenarnya. Okay. So, saya nak tanya awak adakah sesuai kita okay, gunakan steroid? Okay. Untuk apa tu? Untuk apa memastikan otot-otot kita ni berkembang okay, lagi lagi cepat. Contohnya macam Abang Sado ni punya otot jadi macam tu. Awak pun nak macam tu. Okay, lepas tu suntik steroid. Okay, saya nak tanya pandangan anda. Okay, adakah sesuai kita gunakan okay, steroid untuk membina otot? Okay, kalau sesuai kenapa? Kalau tidak sesuai kenapa? Okay, jumpa selepas ini. Okay, saya serahkan okay, untuk iklan kepada Cikgu Ilan. Cikgu Chong. Cikgu Chong. Okay. Kita sekejap. Okay. Kepada Cikgu Ilani. Banyaknya hajam. Tapi tu salah siapa kan? Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Okay, baik, kita kembali semula. Okay, nah sebelum kita teruskan sesi dengan Cikgu Zaino, okay, saya rasa kita tiba masanya untuk berikan kod kelas yang ketiga. Okay, saya jemput Cikgu Salasian untuk memberikan kod kelas yang ketiga untuk malam ni. Okay, ready anak-anak. Kod ketiga, 9. Okay, cikgu ulang suara, 9. Okay, thank you. 9. Okay, sekarang saja. Okay. Cikgu Zaino sambung perbincangan tadi. Ya, pelajar. Okay, alright. Okay. So, okay, agak-agaknya, okay, sesuai atau tidak okay, steroid sintetik ni?
Nah, saya cari jawapan-jawapan ada. Pelajar ada banyak, ada macam-macam jawapan yang diberikan. Bagus ya, ini soalan kebat okay, untuk menguji kemahiran berfikir anda. Alright, okay. So, okay, kebanyakannya menolak lah, tidak sesuai. So, okay, baguslah tidak sesuai ya. Kenapa tidak sesuai? Kenapa agaknya tidak sesuai? Kenapa wow, tidak sesuai? Okay, kayak Sazali Samad gitu. Ya, Zul. Okey. Okey, jadi ginjal sesuai. Rosak. Kita ada ginjal jawapan rosak, ginjal ya. Rosak, okay, ginjal menapis rosak. Bahan penat, dalam steroid. Okey. Bahaya okay, kesihatan. Ada idea, idea tu memang ada lah ya. Idea, tidak okay. Tidak baik untuk kesihatan, betul. Yeah. Okey, ada penerangan, mungkin ada poin yang tertentu daripada Cikgu Zainul yang disampaikan supaya jawapan lebih bernas, lebih padat. Ya. Yeah. Ya pelajar, okey. Kadang-kadang pelajar, okey, soalan-soalan kebat begini boleh muncul dalam soalan SPM anda. Sebab apa? Sebab statement ini ada dalam buku teks. Pelajar dalam buku teks muka surat. Okey, saya pun tak ingat. Okey, muka surat, buku teks awak muka surat 73. Saya ubah je sikit. Okey, muka surat 73 ada soalan tapi tak ada jawapan. Sebab itu saya bagi soalan pada anda. So kita dalam silibus pula. Dalam nota awak memang tak ada. Tapi awak perlu tahulah maknanya wujud steroid sintetik. Dan steroid sintetik ni sebenarnya tidak sesuai. Okey, diambil. Diambil. Okey, sebab apa? Jika diambil, okey, dia boleh menyebabkan beberapa gangguan kepada kesihatan kita. Okey, contohnya boleh menyebabkan tekanan darah tinggi. Okey, boleh menyebabkan masalah kesuburan. Awak dah elok-elok dah, okey? Cantik, handsome. Tiba-tiba mandul pula nak. Tak payah, jangan. Nak sadu konon. Okey, hilang yang lain. Okey, so okey, boleh menyebabkan okey, kesan sampingan lain, okey, contohnya okey, masalah kesuburan dan juga risiko kepada stroke. Okey, risiko kepada stroke. Okey, so untuk pelajar-pelajar lelaki yang nak sado tu tak salah. So banyakkan exercise. Saya tengok macam anak saya Cikgu Chong, okey, bila dia dah remaja baru saya nampak dia beli yang angkat berat tu, dia pagi-pagi bangun. Rupanya dia nak supaya otot dia tu berkembang. Okey, nampak sado. Nampak macam anak remaja lelaki Umur berapa dah? Umur 20-an dah. Ya? Dah 24 dah sekarang. Itu saya ingat masa dia umur berapa? Umur 17 ke? Umur 14 baru-baru lepas balik tu kan 17 ke 18. Macam tu lah. Dia semuanya nak nampak sado Okey. Ada komen bagus kat sini ya. Cikgu bio saya dapat A minus. Alhamdulillah hasil join live Cikgu. Terima kasih Afika. Terima kasih dan Tanya. Tanya. Jadi pelajar, ingat ya, jangan sesekali lah ambil steroid sintetik sebab ada kesan sampingan. Okey, kita pun dah tinggal 5 minit. Ini rasa last slide kot, Puan Chong. Okey, silakan. Boleh kot ya? Okey. Boleh. Next, kita lihat apakah kepentingan. Lipid tadi. Ada juga kepentingan tapi ingat, jangan ambil dalam jumlah yang berlebihan. Apa-apa pun kita makan ke apa, jangan ambil dalam jumlah berlebihan. Okey. Cikgu Zainul, ada saya terbaca juga yang penggunaan steroid yang berlebihan untuk membina otot boleh menyebabkan atlet tu mendapat serangan penyakit jantung juga. Boleh membahayakan jantung juga. Jadi itu bahayalah ya. Mama jangan sekali-sekali ya. Macam dadah dah. Memang tu dia dadah kan. Dia tu jenis dadah. Okey. Kita nak cari yang lebih baik. Rupanya hilang yang lagi kita perlukan ya. Okey, so tak payahlah belajar ya. Okey, so pertama kepentingannya, ini semua tahulah, dah belajar daripada sekolah rendah. Simpanan tenaga, bagi haiwan. Tenaga simpanan kita. Sebab itu kita ada lemak bawah kulit. Lagi sebagai pelapik untuk melindungi organ-organ dalaman dan bertindak sebagai penebat haba. Sebab itu kita tengok siapa yang badannya lebih besar,
bukan boleh berbesar lah, badannya banyak lemak. Okey, so okay, dia mempunyai penebat haba yang lebih tebal. Eh? Okey, dia cepat panas lah. Okey, eh jangan terasa ya. Okey, seterusnya yang ketiga, lilin. Ha, tadi kan kita belajar, okay, lilin. Lilin tadi ialah komponen penting dalam kutikel daun. Ha, dah belajar bab sebelum ni, kutikel daun, lapisan atas daun tu. Okay, itu adalah sifat kutikel daun tu adalah kabel lilin ataupun dilitupi oleh wax kan. Okay, yang menutupi epidermis daun, okay, dan sebum yang dirembeskan oleh kulit. Okay, dan juga okay, menutupi sebum, okay, dan sebum yang dirembeskan oleh kulit. Eh, sebab itu okay, dalam sebum juga ada minyak kan. Okay. So, bersifat okay, pelindungan. Ya, yeah, bersifat pelindungan. Pelindung eh. Okay, sebagai melindungi lah. Ha, melindungi eh. Okay, kemudian yang keempat. Okay, kolesterol. Ha, kolesterol ni penting. Ha, kolesterol berlebihan tu yang yang kita ambil berlebihan tu yang berbahaya. Tapi kolesterol, kolesterol ni sebenarnya penting. Okay, bagi badan kita untuk sintesis hormon steroid. Kalau kurang kolesterol, hormon-hormon tadi tidak boleh di disintesis. So, okay, inilah di antara kepentingan-kepentingan lipid, okay, dalam badan kita. So, saya rasa dah habis kok. Akhir sekali pelajar. Okay, seperti biasa, cikgu mendoakan semoga okay, anda semua berjaya dengan cemerlang. Usaha, okay, usaha dan terus berusaha, okay, banyakkan berdoa, okay, jangan berputus asa. Siapa rajin, okay, dia akan dapat. Sebenarnya bio ni tak adalah susah sangat. Cuma perlu rajin. Ha, okay, jangan mudah stres. Okay, so okay, mudah-mudahan A plus untuk anda semua. So jangan lupa, okay, jemputlah layari ke channel saya. Okay, so sampai sini dulu Cikgu Chong. Okay, jadi yeah, saya okay. Cikgu Chong ya. Okay. Terima kasih. Baik, terima kasih Cikgu Zainul atas perkongsian yang cukup menarik dan informatif ya pada malam ini ya. Kita belajar banyak tentang hormon juga dengan tentang kesan buruk ya penggunaan steroid ya. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia bersama kelas biologi pada malam ini dari awal sehingga ke saat ini. Okey, sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung ini, mohon tutup ruangan chat kerana link seja dan kod akses akan diberi sebentar lagi. Okey, sebelum tu kita belum lagi berikan kod yang keempat ya. Saya rasa ya, kod yang keempat. So Cikgu Salasya boleh tak tolong berikan kod yang keempat untuk kelas malam ini? Alright, kod yang terakhir adalah 4. Okay. Dengar tu. Dengar tu ya, kod 4. Terima kasih Cikgu Sal. Okey. So sekiranya sekiranya murid-murid semua suka dengan apa yang dipelajari hari ini, sila klik like, tekan butang subscribe jika belum subscribe. Kalau sudah subscribe, jangan tekan lagi ya, nanti dia sudah undo lah. Dan aktifkan ikon loceng ya, aktifkan notifikasi supaya kamu tidak terlepas kelas yang seterusnya ataupun video baru Cikgu Zainul ya. Harap dapat share video ini kepada rakan-rakan anda di media sosial, okay, melalui media sosial untuk sebarkan ilmu dan kawan-kawan akan dapat perolehi kebaikan di atas perkongsian tersebut. Okay, link seja akan diberikan sebagai tanda terima kasih. Okay, so harap siapa yang sudah subscribe tu boleh tulis done kat chat tu menunjukkan bahawa telah done dan subscribe kepada cikgu. Okay, link seja akan diberikan sebagai tanda terima kasih kepada murid-murid. Okay, kerana kehebatan kamu menyertai kelas tuition percuma pada malam ini. Okay, so link sudah diletakkan, ya, link seja kehadiran dan juga kod akses ya, jangan lupa kod akses. Okay, link seja boleh dapati di bahagian chat. Sila ambil perhatian ya. Link tersebut ini hanya dapat diisi dari pukul 10.30. Jadi tinggal 1 minit lagi ya. Jangan isi sekarang ya. Dari pukul 10.30 malam hingga 11 malam sahaja. Jangan isi selepas pukul 11 sebab sudah menjadi tidak aktif ya. Tak boleh isi lagi lepas pukul 11. Pastikan anda menggunakan email e-didik sahaja ya. Jangan gunakan email lain. Dan kesalahan memasukkan email tidak akan dilayan. Okay. Jangan lupa isi juga borang klaim mata kredit untuk mengumpul mata kredit kelas malam ini.
Okay, jangan lupa mesti guna ID ikon E Didik Junior. Okay, dan jika tiada mesti memohon ya. Okay, so mungkin Cikgu Ilani boleh letakkan, pastekan link untuk memohon ID ikon E Didik jika belum ada. Okay, jangan lepaskan peluang untuk mengumpul mata kredit. Sebab mata kredit ni bila kumpul banyak-banyak nanti boleh kita guna untuk tebus barang-barang yang sangat menarik. Hadiah-hadiah yang menarik. Okay, user name Cikgu Zainul akan diletak di ruangan komen juga. Okay, username diperlukan bila murid-murid sekalian memohon untuk claim mata kredit tersebut. Okay, jangan lupa mesti type nama presenter. Okay, username per Telegram. So, jadi sebelum saya tamatkan kelas petang malam ni, dipersilakan guru-guru di konti untuk memberikan sepatah dua kata. Okay, so saya mempersilakan Cikgu Chan dulu. Cikgu Chan. Hello semua anak-anak. Okay, tanya kepada semua sebab masih lagi mengikuti cikgu-cikgu bio di sini. Okay, cikgu harap kamu boleh terus berusaha. Okay, sebelum tu cikgu nak semua anak-anak jangan lupa tekan subscribe kepada Cikgu Zainul. Okay, terus sokong cikgu-cikgu bio, okay, Academy YouTuber. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih okay. Cikgu Chan. Okay. Cikgu Sal, ya, persilakan Cikgu Sal untuk berikan penggulungan. Ya. Tak lupa masuk kelas seperti biasa next week. Ya. Oh, jap. Ya. Boleh ya, tak? Okay, boleh dengar? Boleh ya? Tak? Boleh. Boleh dengar. Okay. Cikgu Sal. Okay, bye. Okay, bye. Okay, Cikgu Sal line dia tersekat-sekat sekejap. Okay, lepas tu saya juga menjemput Cikgu Ilani selaku control host kita pada malam ini untuk berikan sepatah dua kata. Cikgu Ilani? Cikgu Ilani ada tak? Oh, Cikgu Ilani kena naik atas. Cikgu Ilani belum naik. Sorry. Sudah naik. Minta maaf ya. Cikgu Ilani, mikrofon belum buka. Tak buka mic. Dah. Tak dengar. Tak dengar. Cikgu Mat, Cikgu Ilani. Okey tak? Okey, rasa line dia dah dapat elok ya. Okey, right. Okey, jadi jangan lupa kelas biologi setiap hari Isnin malam pukul 9:30. Okey, itu saja. Kita jumpa minggu depan. Okey. Okey, terima kasih semua. Terima kasih kepada semua penonton pada malam ini. Teruskan bersama kami, okey, guru-guru bio, panitia biologi, okey, dan juga Academy YouTuber, okey, untuk membantu membangunkan pendidikan Malaysia. Sila layari portal www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini dan bantu guru-guru untuk sebarkan kelas tuition percuma kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Okey, sesungguhnya Academy YouTuber, bermulanya percuma, selamanya percuma. Sekian sahaja untuk malam ini. Bertemu lagi di minggu hadapan. Ya, bye-bye. Jumpa lagi. Bye-bye. Berita baik untuk semua. Kini Academy YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.